kata, Tuhan berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wabtaghi fima atakallahu ad-darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. 6 perkara Allah ingatkan kita dalam dunia ini, jangan lupa kamu kepada 6 perkara ni. Tengok kita, kalau kita lupa salah satu daripadanya, kita gagal. Wabtaghi fima atakallahu ad-darul akhirah. Allah sebut akhirat dulu, padahal dunia. Padahal disebut Allah wabtaghi, peganglah kamu dengan apa yang Allah datangkan di akhirat. Pegang, jangan kita lepas. Ini kita akan cuba berikan kita kepada kita. Kalau letakkan diri kita ni, bagaimana Allah suka kita. Kalau kita, sebab dunia ini akhirat, dunia ni akhirat punya, bukan dunia punya. Contoh, rumah yang kita ada bukan hak kita. Dia berikan anak, mati kita mati berikan anak mati bagi cucu mati bagi cicit. Tak ada yang kita punya. Kan kebun dia besar, dia akan beri anak yang kedua jual pula, habis saja tengah sangka anak yang kedua je. Ini kita ingat benda yang dunia ini mesti datangkan akhirat. Sebab itu akhirat merupakan aset dunia. Dunia ni kita buat satu benda yang akan mendatangkan akhirat. Tak boleh kita lepaskan begitu saja. Kita kalau kita seorang suami, jadilah suami yang baik untuk akhirat. Yang baik untuk akhirat, bukan untuk dunia. Kalau kita seorang isteri, jadi seorang isteri yang baik untuk akhirat. Kalau kita seorang anak, jadilah anak yang baik untuk akhirat. Jadi kita letakkan dunia ini akhirat. Tak boleh kita lupa, tak boleh kita lalai, tak boleh kita kejadi dengan diri kita ni. Ya Allah, minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala, tunjukkan, ya Allah, ya Tuhanku, hiasi diri aku dengan sifat-sifat mahmudah. Hiasi diri aku dengan sifat mahmudah, jangan ada pada aku sifat mazmumah. Ini yang kita patut lakukan diri kita. Sebab kita 40, 50, 60, 70, sekali-sekala boleh sebut 80, sekali-sekala boleh sebut 90. Yang 100 tu tak sebut lagi dia. Kita sebut sekali 90 je. 80, 70, 60, 50, 40. 40 ke 90, tolong ingat. Tolong ingat, termasuk saya sendiri, mengingatkan diri saya dan juga kita bersama pada malam ini. 40 tu di pertengahan, 50 tu di penghujungan, 60 tu dah kawasan, 80 tak ada, 90 jarang. Itu Tuhan punya kerja lah. Jadi kita nampak dunia ni bukan untuk dunia, tetapi untuk akhirat. Apa perbuatan kita, apa perjalanan kita, apa yang kita lakukan, mesti menuju ke alam akhirat. Redha Allah di atas dunia ini untuk mendapat redha Allah di akhirat. Yang kedua, wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan kamu lupa nasib kamu di dunia ini. Jangan kita lupa pula dunia ni, jangan kita lupa.
Dunia ni akhirat, dunia Allah punya, jangan kita lupa, jangan kita kata punya. Wala tansana nasibaka minad dunia. Hak-hak kamu di dunia kamu cari seboleh-bolehnya, kamu cari sebaik-baik mungkin untuk mendapatkan alam akhirat. Kalau bekerja, bekerja dengan jujur. Kalau bertawah dengan baik. Kalau dengan kerjaan lakukan sebaik mungkin, kerana itu semua aset-aset yang akan menjalankan hidup kita di alam akhirat. Dunia ini memang tidak ada boleh. Wala tansani, jangan kamu lupa hidup kamu di dunia ini. Kamu nak makan, makanlah. Kamu nak tidur, tidurlah. Kamu nak pakai, pakailah. Jaga 3 benda ni. Allah tanya. Allah tanya. Kamu makan macam mana? Kamu pakai macam mana? Kamu tidur macam mana? Kita tak boleh lari. Sebab kekuatan kita adalah bergantung kepada amalan kita. Kalau kita cukup amalannya, kita mesti berjaya. Tidak pernah Allah lupakan diri kita ini. Sebab itu kita dunia ini kita punya untuk mendapatkan alam akhirat. Kita buat, kita baik, kita buat, kita baik, kita buat, kita baik. Baik itu untuk kita. Tapi kita kena, saya pengalaman sikit. Pengalaman lah. Semasa di Mekah, ini Tuhan tunjukkan ke saya ni. Masa nak malam yang nak jumpa, nak cium Hajar Aswad tu, saya berdoa. Wah, belum cium Hajar Aswad tu, saya berdoa. Alhamdulillah, malam tu mudah dapat. Malam kedua, malam ketiga tu nak cium, tak ada dah. Pasal mudah yang pertama tadi. Pasal mudah yang pertama tadi. Tak boleh. Pakistan angkat dengan songkok-songkok habis ke mana tu. Itulah pentingnya doa. Bukan kita tinggal begitu saja. Doa itu meletakkan kita di hadapan Allah Rabbul Jalil. Kita minta pada Allah, ya Allah, ya Tuhanku, segala-galanya kita minta pada Allah. Semua Allah bagi. Jangan kita kata Allah tak beri. Allah tak bagi itu Allah bukan tak bagi, Allah tak beri sementara waktu. Belum sampai lagi masanya. Ya Allah, ya Tuhanku, aku nak mati malam Jumaat. Awak yang lain belum lagi. Malam Jumaat yang nak mati. Sebab ramai orang semayang hari Jumaat. Niat tak betul. Mati malam Jumaat sebab semayang ramai orang semayang kita hari Jumaat. Tak betul tu. Bahasa matikan aku di tempat yang paling baik di sisimu, ya Allah. Itu dia yang paling baik di sisimu. Rabu ke hari Isnin ke, ya yang paling baik. Ya Allah, ya Tuhanku, aku minta pada engkau matikan aku di tempat yang paling baik di sisimu. Itu terpulang pada Allah. Jangan kita minta lebih pada apa yang kita dapat. Allah tahu kehendak kita. Kita menangis sorang-sorang. Allah tahu. Kita takkan doa pada Allah SWT. Kita yakin bahawa Allah terima. Kita yakin Allah terima. Jangan kita yakin. Allah yakin. Kita yakin kepada Allah. Kita akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, doa yang kita buat, yang kita lakukan, itu semuanya dah merupakan satu nikmat Allah yang bila mana kita berdoa, kita letakkan diri kita kepada Allah, itu nikmat Allah yang ada pada kita
Jangan kita tinggalkan perkara ini. Jangan kita tinggalkan perkara ini. Jangan kita buat main-main perkara ini. Sebab doa adalah untuk mustajab Allah nak beri kepada kita. Yang ketiga, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Buat baik sebagaimana Allah buat baik kepada kamu. Kita kena baik. Kita kena baik. Allah buat baik kepada kita, kita kena baik. Dan kita suruh orang baik, suruh dia baik, suruh anak baik, suruh cucu baik, suruh anak kita tak baik, tak boleh. Sebab itu kita ni kadang-kadang kita lupa diri kita. Allah beri kita sakit, kita masih sakit. Allah beri kita nikmat, kita lupa nikmat itu nikmat Allah. Makan dengan 2 biji bukan banyak. Musangking pula. Makan musangking 2 biji boleh. Tapi bila makan, masih makan tu, saya pernah berhenti lupa. Kita lupa pada Allah. Kita lupa pada Allah. Kita tak teringatkan. Masa kita makan tak teringatkan Allah itu. Yang bagi nikmat pisang ke, musang ke, di 24 ke, di 28 ke, di 7 ke, terlupa kita. Kan kekayaan ni tadi. Padahal semua Allah itu punya. Wa ahsin kama ahsanallah. Buat baik sebagaimana Allah buat baik kepada kamu. Jangan. Tak boleh kita buat hala. Dunia ini kita mesti jadilah pemaaf. Jadi pemaaf. Biarlah orang buat pada kita. Ya Allah, ya Tuhanku, tunjuklah kepada aku. Aku maafkan sesiapa yang melakukan kejahatan pada aku. Allah. Mulut dia bercakap ni mesti masuk dalam hatinya. Kalau cakap daripada Allah macam itu, ya Allah, aku maafkan kepada orang yang membuat kesilapan pada aku, yang buat kesilapan. InsyaAllah. Jadi siapa yang boleh memberikan satu maafan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mengetahui. Bila kita cakap pada ya Allah, aku maafkan, bagaimana Allah meletakkan hati ini, hati kau yang dua hati kita, yang ada pada kita, yang dua dalam kita, dalam dada kita, hati. Tapi kita sanggup mengucapkan perkara macam ni. Inilah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah kata, wa ahsin kama ahsanallah. Buat baik macam mana Allah buat baik pada kamu. Ditakdirkan kita hidup ini panjang umurnya. Kita mencapai 88 tahun. 88 tahun panjang umur kita. Di situ Allah beri kita kekuatan. Siapa yang terbaring, siapa yang berjalan, terlupa dia pada Allah. Tapi orang yang terbaring ingat pada Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Orang ini Allah tidak tinggalkan jasad ni membujur dalam keadaan ni begitu. Tetap dia dengan Allah. Maka Allah kata pada dia, engkau sanggup menerima ujianku, engkau akan lepas azab dunia, dan insya-Allah engkau akhirat akan berjaya. Engkau lepas azab dunia, kau sanggup menghadapi dunia ini dengan terbaring, tapi mulut engkau la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kau minta pada anak ambil air sembahyang, kekal air sembahyang.
bukan senang. Nak cari macam ini bukan senang. Sebab itu Allah kata, wa ahsin kama asna Allah. Kalau kamu buat baik, kamu buatlah macam Allah buat baik kepada kamu. Allah tahu kita. Allah tahu kita. Apa kita buat, apa kita lakukan, apa kita cakap, apa kita nak, apa kita hati kita, semua Allah tahu. Tak usah tipu lah. Jangan buat benda begitu. Allah kenal. Tengok ini sudah tahu. Allah kenal. So itu kita meletakkan diri kita kepada Allah ini, segala-galanya hak Allah. Tidak mampu begitu, melainkan Engkau ya Allah. Aku serah kepada Engkau 100% ya Allah. Usaha aku hanya ikhtiar aku, tetapi Engkau yang menentukan ya Allah. Menentukan. Aku berusaha, tapi Engkau yang menentukan. Sebab itu kita kena syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dapat nikmat hidup dalam keadaan aman ya Allah. Rumah tangga kita aman, alhamdulillah. Anak kita baik, alhamdulillah. Isteri kita baik, alhamdulillah. Suami kita baik, alhamdulillah. Tapi alhamdulillah kalau sekiranya semuanya anak-anak kita ini menumpukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dia jadi doktor yang baik, Allah. Anak yang menjadi kalau dia jadi doktor yang baik. Kalau jadi pencerah yang baik. Kalau pekerja yang baik, sama itu dapat kita. Sebab baik itu kita dapat. Inilah kita minta pada Tuhan, diri kita dan anak kita, keluarga kita, jangan jadikan contoh yang baik supaya Allah tahu bagaimana kita menjadikan Allah itu tempat kita tuju selama-lamanya. Tuju selama-lamanya. Tidak bergerak ya Allah, aku tidak bergerak dengan Engkau. Kau ujilah aku. Aku terima ujian Engkau. Aku terima ujian Engkau ya Allah, tapi berikan aku kesabaran. Berikan aku kesabaran. Aku terima ujianmu. Aku tahu apa kehendakmu. Aku tahu apa yang kena. Tapi berilah kesabaran pada aku, supaya aku menghadapi ujianmu ini dengan penuh tenang ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Jangan baca takbir raya je. Takbir raya je, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Tak bila. Jangan. Masa kita duduk sorang-sorang ya Allah. Jangan. Kalau kita duduk sorang, cukup banyak masa. Saya tolong ingatkan diri saya sendiri, untuk mengingatkan diri kita, contoh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan kita lupa. Kepada Rasulullah, aku baca Fatihah ini kepadamu ya Rasulullah, Al-Fatihah. Allah. Aku baca Fatihah ini untuk Nabi dan Rasulmu ya Allah, Al-Fatihah. Aku baca Fatihah ini untuk sahabatmu ya Rasulullah, Al-Fatihah. Aku baca Fatihah ini untuk malaikatmu ya Allah, Al-Fatihah. Para malaikatmu semua kita baca. Dan kita lupa. Satu hari, satu saat kita baca Fatihah, benda sangat, tidak banyak. 4 kali ya Allah aku baca Fatihah ini untuk Rasulullah, Al-Fatihah. Aku baca Fatihah ini untuk Nabi dan Rasulullah, untuk temu, Al-Fatihah. Aku baca Fatihah ini untuk sahabat-sahabatmu ya Rasulullah, Al-Fatihah.
aku baca Fatihah ini untuk para malaikatmu. Ya Allah, Al-Fatihah. Jangan kita lupa. Kita letakkan ini semua di hadapan kita. Berikan kekuatan kepada kita. Ke mana kita nak datangkan dia? Para malaikat kita lah baca. Rasulullah kita baca. Para Nabi, para Rasul kita baca. Pada sahabat Rasulullah kita baca. Ya Allah, ke mana lagi kita nak pergi? Jangan lupa diri kita sendiri. Ya Allah, ya Allah, aku untuk Fatihah untuk diri aku. Ya Allah, untuk diri aku dan keluarga aku, muslimin muslimat yang hidup atau mati. Al-Fatihah. Al-Fatihah untuk diri aku. Ya Allah, Al-Fatihah aku untuk diri aku. Ya Allah, untuk keluarga aku. Ya Allah, untuk para muslimin muslimat yang hidup ataupun mati. Ya Allah. Al-Fatihah. Cukup lengkap. Kita kalau baca untuk kita dah. Jangan kita lupa Rasulullah, jangan kita lupa para malaikat, jangan kita lupa para sahabat, jangan kita lupa untuk diri kita. Sebab kekuatan itu Fatihah itu bukan buka kata. Buka kata. Amalkan Fatihah. Niatkan baik-baik. Niatkan baik-baik. Untuk muslimin muslimat yang hidup atau mati, aku bacakan Fatihah. Al-Fatihah. Ya Allah. Bukan untuk kita. Kita buat, untuk orang kita buat. Mudah-mudahan dengan bacaan kita itu tadi, Allah akan sampaikan kepada di mana saja muslim muslimat yang hidup ataupun mati. Itulah kekuatan kita. Kita lakukan ini semua sebab wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Kamu baik sebagaimana Allah buat baik kepada kamu. Lagi 10 minit. Jadi dalam hidup ini bukan untuk kita. Bukan untuk kita. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, makni bukan untuk kita. Untuk makhluk. Untuk makhluk. Sama ada manusia, binatang atau apa saja di dunia ini. Kamu mesti letakkan diri kamu itu baik dengan binatang. Apa yang kamu baik? Kamu mesti letakkan kamu ini baik dengan pokok. Jaga mana dengan pokok? Kamu letakkan diri kamu ini baik dengan bunga. Bagaimana kita nak baik dengan bunga? Kita pergi, kita buat. Kita buat, insya-Allah. Jangan harapkan sesuatu, tapi mengharapkan kekuatan diri kita dengan mustajab je doa. Sebab itu kita dalam doa kita jangan lupa. Jangan lupa. Akhir sekali itu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mulakan dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Itu merupakan di akhirnya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil. Jangan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Jangan tinggal subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
tertibkan doa. Tertib kita buat itu tertib, bukan untuk kita, untuk Allah. Allah terima. Kita buat untuk Allah, mudah-mudahan Allah terima. Kita tertibkan doa, tertibkan perbuatan kita, lakukan sebaik mungkin, yang mana perbuatan itu merupakan kesukaan Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kesukaan kita. Sebab bukan kita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bukan kita, Allah menentukan. Kita tolong sebut saja, menurutkan kita taat kepada Allah, bersyukur pada Allah. Itu dia. Kita bukan berdoa untuk kita. Kita ni tolong doa, kita berdoa, kita baca, dapat ridha Allah, kita minta itu. Dapat ridha Allah, keluarga kita dapat ridha Allah, anak kita dapat ridha Allah, kalau anak kita ridha Allah, supaya ridha Allah itu merupakan satu intisari kepada doa kita. Kerana perbuatan kita lakukan jauh daripada segala perkara yang tidak disukai Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhir sekali, sudah sampai nama tu lagi. Akhir sekali yang keenam, betul? Yang keenam, innallaha la yuhibbul mufsidin. Allah tak suka kamu buat perkara buruk dunia ni. Jangan buat perkara buruk. Apa saja perkara buruk yang buat, sama ada untuk diri kita, untuk orang, untuk dia, jangan. Allah tak suka. Innallaha la yuhibbul, Allah tak suka kamu duduk dunia ini, dunia Allah. Kenapa kamu buat maksiat? Kamu duduk dunia ini kamu Allah. Kenapa kamu buat tamak? Kenapa kamu buat ni? Allahu Akbar. Allah tak suka ini semua. Jangan kita buat-buat atas tentu hala. Sebab itu kalau kita tengok pada akhir-akhir ini, dunia hari ini, banyak yang berberat. Sebab Allah dah tahu dah, kita buat juga. Kita buat juga kelihatan. Allah tengok kan. Tengok dunia ini, mana ada aman. Sengketa macam-macam. Sama sendiri kita buat keperluan yang bukan-bukan. Allahu Akbar. Bukan Allah tak tahu, Allah tak suka. Bukan Allah tak tahu, Allah tak suka. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Allah tak suka perkara buruk. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa aku hujan kita ada payung, kita nak ke payung? Pasal apa aku hujan kita nak ke payung? Hujan kita dari Allah, menunjukkan kita ini orang yang cermat. Orang cermat menjaga diri kita. Bukan kita takut hujan, takut basah, aku nak pergi masjid, Allah, takut basah nak pergi panggung wayang. Tak ada lah, itu tak boleh je. Masuk bang, makanlah kamu, makanlah kamu. Ingat Allah. Saya kata, bukan saya orangnya. Saya pun kadang-kadang suatu terlupa Allah. Aku makan rezekimu ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ada orang begitu. Aku makan rezekimu ya Allah, yang aku makan rezekimu ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Tak sampai 10 kenyang. Pasal apa? Allah tahu kita ingat dia. Makan 10 biji berian,
Tak boleh, tak kenyang lagi, tak kenyang lagi. Makan dua saja dah cukup. Allah, ya Allah, rezeki aku ni, mudah-mudahan aku boleh merasa apa yang Engkau beri nikmat kepadaku. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, kau sampai ingat gitu makan, lepas makan, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allah. Ada lagi doa lepas makan. Selalunya doa lepas makan tak berdoa dah. Lepas makan durian baca bismillah. Lepas itu tak ada dah. Bagaimana nikmat kita makan, kita jadikan diri kita seolah-olah nikmat itu kita punya. Allahu Akbar. Na'udzubillahi min zalik. Janganlah ada perasaan macam itu pada kita. Ingatlah apa yang Allah beri pada kita semuanya baik. Apa yang Allah beri pada kita baik, bukan tak baik. Silap kita tak baik. Dah Allah bersih baik. Dia tahu hamba dia yang boleh menghadapi ujian aku. Kita kena ingat Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberikan sesuatu pada kita. Kita hanya mengendalikan saja. Untuk makan, untuk minum, mengendalikan saja. Kita pernah kita katakan ini untuk kita. Dah, kita makan, mengendalikan makan, menyuap ke mulut tu kita boleh lagi, tapi orang lain sudah tak boleh. Orang lain yang memuatkan itu hak Allah, akan menentukan kebaikan kepada dia. Kita ingat apa kita buat, semuanya Allah. Kita boleh angkat gelas, Allah. Kita boleh angkat air, Allah. Semua. Jangan kita kata kita boleh angkat. Semuanya redha Allah. Kita boleh makan, meletakkan air dalam gelas. Bismillahirrahmanirrahim. Aku minum air rezeki yang ada, walaupun sikit. Walaupun sikit, kita letakkan diri kita ini supaya Allah meletakkan diri kita sesuatu. Sentiasa ingat kepada Allah. Di mana tengah? Inilah kaedah kita hidup ni. 6 perkara jangan lupa. Jangan. Sebab itu kita letakkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Redha Allah Subhanahu wa ta'ala semuanya mencukupi apa kita kendaki. Allah bagi, tapi kita kena redha kalau Allah bukan tak bagi, tetapi meletakkan diri kita dalam keadaan yang baik. InsyaAllah. Abidah. Amin. Jadi kita simpulkan 6 perkara ni. Dunia ni akhirat punya. Yang kita punya, kita tak ada. Kebutuhan kita bukan kita punya. Allah beri, izin kita betul. Ya Allah. Kalau kita kata kita pun bukan, memanglah dunia kita punya. Sementara Allah beri kita dengan rezeki yang motong getah itu, Allah beri kepada kita, membentangkan Allah, maka orang yang motong itu beri kepada dia separuh, kita dapat separuh. Alhamdulillah. Sebab itu kita letakkan kita. Pertama, jangan lupa, wa may yabtaghi ghairal islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal ghalin. Jangan terima Islam dulu,
Nak buat apa benda Islam dulu. Islam letakkan ke hadapan, insya-Allah yang lain akan ikut. Iman letakkan ke hadapan, insya-Allah yang lain akan ikut. Akhlak letakkan ke hadapan, insya-Allah yang lain akan ikut. Tiga benda ni kena letak dalam pendiri kita: akidah, syariah, akhlak. Jangan keluar daripada itu. Keluar daripada itu, tolak. Sebaik-baik perbuatan sederhana dan menjadikan contoh yang baik pada orang lain, insya-Allah yang lain akan mengikuti. Bagaimana kehidupan kita di atas dunia ini supaya diridai Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua, wala tansani maka minad dunia, jangan lupa kita ni dunia memang kita punyalah, tapi dunia ini akan berakhir dengan akhirat, akan berakhir dengan akhirat. Apabila kita mati, ditakdirkan kita mati. Mati memang tak ada takdir, memang mati, memang mati, tak ada takdir lagi lah. Pasal apa dia mati muda? Jangan cakap, jangan cakap mati muda, seolah-olah kita redha dengan mati ni. Muda semua dia mati. Jangan, Allah bunyi kita jangan buat begitu. Jangan buat begitu. Kita sentiasa sayang kepada anak. Kita, Allah, anak aku mati. Jangan, Allah tahu. Sebab itu kita, orang yang beriman ni mantap dan letakkan ni, insya-Allah dia akan berjaya di dunia. Sebab itu Allah kata dia berjaya dunia, berjaya akhirat. Bukan dunia saja, akhirat dia berjaya. Orang tak dapat, dia dapat. Orang tak bagi, dia dapat. Orang tak punya. Itu ni Islam yang pertama. Yang kedua syariah, yang ketiga akhlak. Itu dia. Lepas tu yang kedua, jangan lupa dengan Quran kita. Allah, Quran kita baca setengah je. Yasin, kita tak tahu mana tu. Siapa tahu mana Yasin? Tak apa tahu mana. Alif Lam Mim Ra, tak apa tahu. Siapa tahu itu mana tu? Tak ada orang tahu. Bercakap aja Alif Lam Mim Ra, boleh sebut ya, Alif Lam Mim Sad, boleh cakap je. Apa yang tersirat, apa yang terterat dalam kalimah Alif Lam Mim, tak tahu. Allahu Akbar. Benda itu pun kita tak. Sebab itu di akhir Bismillah Allah letakkan dua, Ar-Rahman Ar-Rahim. Kau sebut atas dunia ini dengan nama Allah, dengan nama Allah, dengan Rahman, Rahman Tuhan, Rahim Tuhan. Rahman ke semua sekali manusia ini, Rahim untuk khusus muslimin saja. Sebab itu kita kalau tak mampu nak sebut yang lain, Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalau Bismillah 10 kali, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil 10 kali. Kuncinya kesimpulan yang buat kita buat tadi, saya cakap tadi 6 perkara ni kita jangan lupa, dan insya-Allah Tuhan balaskan kita dengan baik. Aminlah. InsyaAllah kita jangan lupa 6 perkara ni. InsyaAllah Tuhan jadikan kita buat baik padanya. Amin. Mudah-mudahan Allah terima doa kita dengan doa
yang baik.